Buletin Didik 11 Mac bersama saya Zaiti Zubir. Salam hormat dan salam sejahtera. Temuduga graduan pendidikan lepasan Universiti Awam UA, kelahiran Sabah dan Sarawak bagi pengambilan tahun 2020 akan diadakan selewat-lewatnya pada minggu ketiga April ini. Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan SPP dalam kenyataan medianya memaklumkan bagi tujuan itu hanya graduan yang mendapat kelulusan senat universiti atau bergraduasi sebelum atau pada 18 Ogos 2020 akan dipanggil untuk temuduga. Bagi semua graduan yang bergraduasi selepas tarikh itu, mereka akan dipertimbang untuk pengambilan tahun 2021. Kaedah temuduga akan dimaklumkan dalam masa terdekat. SPP menyarankan calon bersedia dan sentiasa melayari laman sesawang dan platform media sosial rasminya bagi mendapatkan maklumat terkini berkaitan urusan temuduga itu. Bak kata pepatah berbudi pada tanah pasti akan mendapat hasilnya. Bermula dengan projek pertanian kecil-kecilan dengan objektif utamanya untuk tujuan pembelajaran dan keceriaan. Kini hasil tanaman sayur-sayuran yang diusahakan Sekolah Islam Hidayah Pasir Ris Batu Pahat Johor sudah mampu mengaut keuntungan jualan yang dapat menambah dana sekolah. Projek tanaman ini adalah inisiatif guru-guru sekolah Islam Hidayah yang mengusahakannya ketika tempoh PKPB dan PKPP di negeri Johor tahun lalu. Dengan bermodalkan RM3,000 hasil sumbangan ibu bapa dan masyarakat sekitar. Sayur-sayuran ini ditanam di sekitar kawasan sekolah yang secara tidak langsung mewujudkan suasana hijau, menyegarkan mata memandang. Pada fasa pertama tahun lalu, mereka menanam 200 pokok timun Jepun dengan bantuan Jabatan Pertanian yang menyediakan peralatan khusus untuk projek pertanian bandar. Ada tiga kaedah pertanian yang kita jalankan kat sini, Iaitu yang pertama adalah kaedah nutripot. Ini adalah kaedah nutripot yang kita tanam salad dan juga uh, kobis. Dan uh, di sini adalah kaedah akoponik. Akoponik ni adalah kita menggunakan air ikan. Di mana dalam kolam ini ada ikan yang mana airnya dialirkan ke saluran saliran ini untuk memberi baja kepada pokok dan di sana adalah kaedah fertigasi. Kini selepas enam bulan projek tanaman sayur-sayuran mereka ini sudah tiga kali dituai hasilnya. Antara sayuran yang ditanam ialah cili padi, kobis, kacau panjang, tomato, salad, sawi dan bayam. Saya suka sekolah di sekolah rendah Islam Hidayah Betul Pahat kerana ada banyak sangat tumbuh-tumbuhan. Sebagai contoh, pokok mulberry. Sangat sedap. Ini adalah pokok jambu air. Ini adalah pokok ciku. Lebih membanggakan hasil tanaman yang diusahakan sekolah ini juga diberi kepada pihak kantin sekolah untuk digunakan dalam menu makanan murid-murid. Bukan sahaja percuma, malah sihat dan berkhasiat kerana sayur-sayuran ini menggunakan 100% baja organik. Projek ini juga turut diusahakan bersama bantuan ibu bapa yang mempunyai pengetahuan dalam bidang pertanian. What color is this tomato? Red. Alright, spell red. R E D. Red. What color is this? Green. Alright, spell green. G R E E N. Excellent work. Bukan sahaja projek tanaman sayuran, sekolah ini juga mempunyai kandang burung merak. Malah mereka teruk mengusahakan ternakan lebah kelulut. Menurut Cikgu Rosita, ia juga telah membantu guru-guru subjek sains menjelaskan proses pendebungaan kepada murid-murid kerana lebah kelulut gemarkan ke bunga timun Jepun yang ditanam. Penularan COVID-19 bukan penghalang untuk sekolah meneruskan program kerohanian dan keagamaan dalam kalangan guru dan pelajar. Lebih menarik lagi program terbabit turut disertai oleh ibu bapa yang dilakukan secara maya antara sekolah yang mengambil inisiatif itu Sekolah Menengah Agama Anur An Benot di Pontian Johor. Menurut pemangku pengetua sekolah itu, Nur Kamariah Abdul Samad, idea tercetus apabila melihat kesedihan pelajar di asrama yang tidak dapat bertemu dengan ibu bapa susulan penularan COVID-19. Apabila anak-anak asrama yang sekian lama yang akan menduduki peperiksaan SPM, peperiksaan besar tetapi tidak dapat uh, menyentuh uh, tangan uh, ibunya pelukkan ibunya uh, pelukkan uh, ayahnya uh, jadi di situ uh, membuat anak-anak agak rasa sayu hati dan uh, saya uh, laksanakan uh, program ini dan memberi peluang kepada ibu mendoakan anak-anak uh, bercakap uh, bersama anak-anak dan begitu juga anak-anak juga dapat bercakap dan meminta ibu bapanya mendoakan dia sebelum dia sepanjang dia menduduki peperiksaan SPM. Tambah kamareh lagi program kerohanian itu adalah aktiviti harian pelajar dan guru. Namun sejak pandemik COVID-19, program perdana membabitkan ibu bapa perlu dilakukan secara persidangan maya. Bagi saya, saya sangat bersyukur pada cikgu-cikgu kerana buat makrah Soal ajat dan bacaan Yasin Sebab kami semua dapat Lihat muka Mak ayah kami Yang kami sangat rindu Alhamdulillah uh, Ianya memberikan Kelebihan uh, Memberikan kebaikan Kepada seluruh ahli pihak sekolah Di mana uh, Ibu bapa dan anak anak dapat berhubung, dapat berhubung, walaupun melalui alam maya. Uh, anak anak alhamdulillah dapat melihat muka ibu bapa mereka, dapat dapat uh, mendengar nasihat daripada ibu bapa mereka sebelum memasuki. Uh, ke dalam ke dewan perpaisan satu pujian saya bagi saya berikan kepada pihak pentadbi kerana telah berjayakan satu program yang telah berjaya memberikan satu penghargaan ataupun apresiasi kepada kami yang ini pelajar seperti yang kita tahu waktu covid ni satu kekangan untuk para pelajar sama untuk pulang ke rumah jadi Bapak kita membuka satu platform yang terbaik Untuk kami bersemuka dengan ibu bapa kami Walaupun tidak secara fizikal Pelajar berharap inisiatif yang diambil oleh pihak sekolah itu Dapat diteruskan bukan hanya khusus kepada yang mengambil peperiksaan umum Usaha sekolah itu juga perlu dicontohi kerana sokongan ibu bapa terhadap murid yang bersekolah di asrama penuh amat diperlukan untuk memberi motivasi kepada mereka. Teleport cabar logistik di bawah AirAsia Digital meneroka penggunaan drone untuk menghantar barang daripada platform e-dagang AirAsia yang dijangka mewujudkan peluang pekerjaan baru termasuk kepada mereka yang kehilangan pekerjaan dalam industri penerbangan. AirAsia Group Berhad memaklumkan Teleport bekerjasama dengan pusat inovasi dan kreativiti Global Malaysia Magic, Sekretariat Utama Sandbox Inovasi dan Teknologi Nasional NTIS untuk melancarkan sandbox Peng penghantaran melalui drone di kawasan bandar. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin melahirkan rasa teruja melihat kejayaan demonstrasi khidmat penghantaran kuria dan barangan menggunakan drone di Cyberjaya baru-baru ini. Menerusi laman sosial Facebooknya, beliau berkongsi teknologi itu bakal dilaksanakan di bandar-bandar utama. Pada demonstrasi diadakan itu, Khairi menerima baju T dipesan dengan cepat dan selamat yang diterbangkan dari lokasi lebih 5 km dalam masa sekitar 4 minit. Projek rintis perkhidmatan penghantaran pesanan dari platform e-dagang AirAsia menggunakan drone automatik akan dilaksanakan melalui pendekatan secara berperingkat dalam tempoh enam bulan. Pengoperasian drone yang diuji baru-baru ini mempunyai keupayaan visual line of sight. Ia membolehkan penerbangan serta penghantaran dilakukan dengan lebih selamat. Fasa pertama projek di Cyberjaya itu bertujuan menilai keupayaan, pengalaman, proses, kelulusan, kesediaan drone dan pengembangan perkhidmatan oleh pengendali drone. Bersu kembali cuaca panas dan kering yang melanda Kelantan ketika ini menyebabkan paras Sungai Kelantan di kawasan Kuala Krai mulai cetek dan susut 50% berbanding biasa. Tinjauan sepanjang 2 km sungai berkenaan mendapati hampir separuh daratan pasir kelihatan sekaligus menjejaskan operasi bot penumpang yang berulang-alik menyeberangi sungai berkenaan. Cuaca panas dan kering yang melanda Kelantan sejak Januari lalu, terutamanya di Kuala Krai menyebabkan sungai menjadi cetek dan timbul batuan yang sebelum ini ditenggelami air. Akibatnya hampir 100 penduduk sepanjang sungai berkenaan tidak dapat membawa bot persendirian sama ada bagi tujuan perubatan, akademik mahupun perniagaan. Menurut pemandu bot Muhammad Nasir Muhammad Daud, Sungai Cetek menyebabkan lima daripada sepuluh syarikat pengendali terpaksa menghentikan sementara perkhidmatan. Hello. 10 buah gitu ya 10 buah ada. Buah. Ha. Jadi daripada 10 ni ha. setengah, setengah jalan. jalan. Ha. Setengah je ha. jalan. Setengah saja. Jadi ialah nak cari rezeki susah. Ah ha, susah. susahlah. Ha. Jadi uh, tak banyak orang yang boleh. ha. ha. tak banyak orang boleh bawa lah. Saya suruh pasti ha bahaya pasti oh, batu apa tanggu-tanggu dari sungai tu bagi seorang pengguna Muhammad Hilal Hazwan Ismail, dirinya dan keluarga berdepan kesukaran ekoran fenomena sama. Memandangkan kebanyakan pengusaha bot enggan mengambil risiko kerosakan kenderaan jika penyeberangan sungai diteruskan. Kalau menggunakan laluan air, sukar juga lah sebab dia air cetek, bot tak boleh nak lalu, lah, sakit di pasir lah. Kalau menggunakan feri mungkin setakat ni boleh guna lagi. Tapi kalau air sungai surut lagi mungkin feri pun pakai uh, tali kayu. Jadi susah lah nak ke Kuala Ali beli barang. Uh, mungkin nanti akan okay, susah jugalah. Ah uh, buat masa sekarang ni boleh lagi. Kita pada minggu lepaslah menerima apa ni informasi daripada Meteorologi Malaysia mengatakan bahawasanya kolera terlibat dengan uh, gelombang haba. Maksudnya kita dalam musim panas dan kesan daripada suhu yang agak panas menyebabkan uh, sungai, utama Kuala Krak, Sungai Kelantan uh, berlaku penurunan paras air sehingga 50%. Lah. Dan akibat penurunan tersebut menyebabkan pasir-pasir uh, Sungai Kelantan timbul dan uh, menyukarkan pergerakan uh, bot dan juga motor galah dalam menjalankan operasi. Katanya sekiranya para sungai semakin surut, lebih seribu penduduk di sembilan buah kampung dalam kawasan Gucil bakal terperangkap. Antara kampung yang terjejas termasuklah Mambung, Sungai Rimau, Johol, Pasir Linggi, Batuan dan Kampung Bahagia. Mereka terpaksa menggunakan laluan darat membabitkan kawasan ladang getah melalui jalan balak sejauh 40 km. Mana-mana individu bukan bumi putera yang tidak memperoleh kredit dalam mata pelajaran Bahasa Melayu boleh memohon jawatan Constable Polis di Raja Malaysia PDRM. Pelonggaran syarat itu bagi membolehkan lebih ramai bukan bumi putera menyertai pasukan itu pada pengambilan khas bukan bumi putera yang dibuka mulai 18 Mac hingga 31 Mac ini. Pengarah Jabatan Pengurusan Bukit Aman, Datuk Ramli Din berkata, bagaimanapun sekiranya mereka melepasi temuduga dan dilantik, individu terbabit perlu mengambil semula peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM bagi subjek berkenaan dalam tempoh enam tahun. Jika sekiranya dalam tempoh enam tahun itu, masih lagi gagal untuk mendapatkan kredit dalam bahasa Malaysia ini, maka tidak ada jalan lain, khidmatannya akan ditamatkan. Pemohon bukan Bumi Putra yang pernah membuat permohonan sebelum ini perlu membuat permohonan baru. Keutamaan diberikan kepada pemohon yang boleh bertutur dan menulis dalam bahasa Cina, bahasa Tamil dan lain-lain bahasa Ibunda. Permohonan boleh dibuat melalui laman sesawang e-pengambilan pdrm.rmp.gov.my pemohon juga perlu memenuhi syarat lain antaranya kelayakan fizikal iaitu tinggi sekurang-kurangnya 163 cm bagi lelaki manakala 157 cm bagi wanita selain indeks jisim badan BMI di antara julat 19 hingga 26 Datuk Ramli berkata, pengambilan khas bagi orang asli untuk menyertai PDRM turut dibuka bagi semua jawatan termasuk Inspektor Polis Grade YE13, Constable Polis YE1, Constable Polis Orang Asli Grade YP1 dan Constable Polis Grade YT1. Bagi pengambilan khas orang asli terdapat pelonggaran syarat bagi ketinggian iaitu 160 cm bagi lelaki dan 155 cm bagi wanita. Bahagian Regulatory Farmasi Negara MPRA, Kementerian Kesihatan KKM menggesa orang awam untuk mengelak daripada membeli dan menggunakan produk kosmetik FS Turmeric Cream. Ini kerana produk terbabit dikesan mengandungi racun berjadual iaitu merkuri dan betamethasone 70 valerate yang boleh memudaratkan kesihatan. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan berkata, produk yang mengandungi betamethasone 17 valerate tanpa pengawasan profesional kesihatan boleh menyebabkan kesan sampingan tidak diingini. Antaranya bahagian kulit muka yang disapu menjadi nipis dan mudah mengalami iritasi, berjerawat selain meningkatkan risiko untuk diserap ke dalam sistem peredaran darah yang boleh membawa kesan mudarat. Mercury pula dilarang di dalam produk kosmetik kerana ia boleh diserap masuk ke dalam badan dan menyebabkan kerosakan buah pinggang serta sistem saraf. Ia juga boleh mengganggu perkembangan otak kanak-kanak yang masih kecil atau belum lahir. Jelas Tan Sri Dr. Nur Hisham, notifikasi produk kosmetik berkenaan telah dibatalkan oleh Pengarah Kanan Permata Farmasi KKM. Justru FS Turmeric Cream tidak lagi dibenarkan untuk dijual di negara ini. Penjual dan pengedar produk terbabit diminta untuk menghentikan penjualan dan pengedaran serta-merta. Penjualan dan pengedaran produk itu melanggar peraturan-peraturan Kawalan Dadah dan Kosmetik 1984 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM25,000 atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya untuk kesalahan pertama. Sama ada kita seorang pelajar yang kabur ataupun terlupa, kurang jelas ataupun hilang apa itu pemahaman kita tentang sekolah tidak ada masalah Sebab apa? Sebab proses pembelajaran akan berlaku pada perkara yang ketiga <tuh> Iaitu setiap pelajar apabila kembali ke sekolah Mesti tahu tentang objektif mereka ke sekolah Kenapa kita pergi ke sekolah Okey, kepada ibu bapa anda masih lagi seorang frontliner kepada proses PDP di sekolah dan juga PDPR di rumah Aktivis Pakistan yang juga pemenang hadiah Nobel Keamanan Malala Yousafzai menjalinkan kerjasama dengan syarikat teknologi Apple. Kerjasama itu membabitkan penghasilan kandungan drama dan dokumentari bagi perkhidmatan penstriman televisyen Apple TV+. Kesemua kandungan itu memfokuskan kepada wanita dan kanak-kanak Maka tidak airanlah Siri dan animasi melibatkan kelompok itu turut diketengahkan. Apple dalam kenyataannya memaklumkan perjanjian bertahun-tahun bersama ikon kemanusiaan itu adalah bagi memberi inspirasi kepada masyarakat global. Sebelum ini, Malala menjadi perhatian Taliban apabila wanita berkenaan lantang memperjuangkan hak pendidikan bagi kanak-kanak. Ikoran itu pada 2012, Malala berdepan cubaan bunuh selepas ditembak di bahagian muka berhampiran mata kiri dan kemudian menembusi leher. Atas pengorbanan itu, beliau menerima hadiah Nobel Keamanan lima tahun kemudian. Tidak wajar jika pusat beli-belah dibenarkan beroperasi tetapi pintu sekolah dikunci. Itu tegas pakar pendidikan di pejabat wilayah UNICEF, Amerika Latin dan Caribbean, Ruth Custard, terhadap kepimpinan Panama. Katanya kajian jelas membuktikan institusi pendidikan itu amat penting dalam perkembangan emosi dan fizikal kanak-kanak. Sehingga Mac ini, genaplah setahun kanak-kanak di negara Amerika Latin itu dinafikan hak mendapatkan akses pendidikan. Mentor custod, si este caso no se atiende, no solo quedan de baja las expectativas académicas, sino que también corren el riesgo de ser Psicosocial, los niños han tenido durante un año encerrados, niveles de estrés y angustia increíbles. Se han incrementado los casos de violencia. El tema no solo de maltrato, sino el tema de abuso sexual, el tema de embarazo adolescente, sí. se incrementado en, in, en, in muchos, en muchos sitios, incluso ha habido casos de suicidio de jóvenes. Entonces, Untuk itu, UNICEF mencadangkan langkah keselamatan boleh diaplikasikan dalam pembukaan sekolah, misalnya mewajibkan pemakaian pelitup muka, penjarakan sosial dan sanitasi. Jika lambat bertindak, dikhawatiri bilangan kanak-kanak yang mahu kembali ke sekolah menjunam. Se estima que por lo menos 3 millones de niños en esta región no volverán nunca a clases. Mientras más se alargue este periodo de cierre, menos probabilidades habrá de que muchos niños vuelvan. Muchos porque sekolah merupakan institusi di mana kanak-kanak boleh makanan sekaligus membuka kepada akses servis kesihatan, imunisasi dan perlindungan. dalam hidup kita sebagai manusia keadaan fisiologi kita akan mempengaruhi psikologi dan vice versa maknanya psikologi juga akan mempengaruhi fisiologi dia memang berkait rapat tak boleh dipisahkan kalau keadaan fisiologi kita tidak uh, tiktok ya yeah. Ahli Perniagaan Amerika Syarikat Warren Buffett menyertai golongan eksekutif dengan nilai kekayaan bersih melebihi 100 bilion dolar Amerika atau bersamaan 411.3 bilion ringgit. Majalah Forbes melaporkan kekayaan bersih dimiliki Buffett sebaris dengan golongan eksekutif lain termasuk Jeff Bezos, Elon Musk, Bernard Arnault dan Bill Gates. Harga saham syarikatnya, Berkshire Hathaway, mencapai tahap tertinggi semalam. Sekaligus mendorong kekayaan Buffett mencecah 100.3 bilion dolar atau 412.5 bilion dolar. Buffett, 90 tahun yang dikenali sebagai Oracle of Omaha, adalah seorang daripada eksekutif paling berjaya dan dihormati sepanjang masa. Menurut Forbes, konglomerat Berkshire Hathaway memiliki lebih 60 syarikat termasuk agensi insurans AS Geico dan pembuat bateri Duracell. Buffett juga dikenali sebagai penderma yang murah hati selepas menderma lebih 41 bilion dolar terutamanya kepada Yayasan Gates dan Yayasan Anak-anaknya. Gaya bebas luncur salji mengakhiri buletin didik malam ini. Dengan itu saya Zaiti Zubir. Salah hormat dan Assalamualaikum.